Ha, nanti kena gelakkan kali Ijaz. Nanti Ijaz gelakkan nanti. Good.
sakit gigi dan pipi. Ya, kenal. Nanti dia akan masuk logam. Nanti dia masuk logam. Oh, saya panggil bakar Ici baru. Pipi, tengok Ica. Tolong. Ici, keluar. Pipi, tolong. Ica jahat. Dia ngamuk. Tolong. Nona, apa yang kau kata ni? Kata apa di mana? Ya! Ica, otot. Nah! Ija marah ke?